Caramel with coffee spear. Okay, kita dah boleh. Kita nak review air ni today. I don't even drink coffee. Takut. Betul. Oh ni yang ditanya tadi nak cream tak? I don't know. I tak boleh. No, dia tanya. Ada coffee sphere tu, ada kat bawah. Ada kat atas. Yelah, coffee sphere tu tahulah. Tak caramel, okay? Yang hujung tu coffee lover. So, kita tengoklah nanti eh. Takkan lupa sikit, macam jauh je. Sedap sangat. I don't like the air. Air dia memanglah tak caramel kan sedap. Tapi bila tergigit je macam kalau gigit dengan air tak apa. Tapi kalau macam tinggal pun situ macam gigit macam tu macam kena you kena sekali dengan, dengan air, air. Air. Yes. Tak boleh tinggalkan juga. Tak boleh tinggalkan sedap. Bagi yang bukan coffee lover. Yes. Coffee lover tinggalkan. Tak, saya sedap je. Sedap je. Yang kena cakap diorang. Beza coffee lover. Sedap je. Sedap gila. Gigi ya, air tu sedap. So macam mana you nak minum kalau you are not a coffee lover? It blends together lah. Sebab I don't like coffee so much, I give 6.5 over 10. I give 7 lah sebab boleh. Tapi cuma tak boleh tinggal satu je yang like 5. Ooh, 9.5 kan. It's a 9 from sedap, Nadia. Okay. Daripada point of view coffee lover dengan orang ada different taste lah. Kalau nak try boleh try. Six. Okay. Ulang apa tadi? Nak tegur. Bahaya. Okay, that's all for our review this time.